Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda rakyat Malaysia, saya juga adalah rakyat Malaysia. Tetapi sejauh mana anda mengetahui sejarah negara kita? Baiklah, saya tak berhajat nak cerita panjang tentang sejarah negara kita, Malaysia. Tetapi di sini saya nak timbulkan persoalan. Kenapa 31 Ogos 1947 dipilih sebagai Hari Kebangsaan negara kita? Anda nak tahu? Jom kita teruskan menonton video ini. Tarikh kemerdekaan tanah Melayu ini ialah 31 Ogos 1957. Jika tak dapat dilaksanakan, maka perlu ditunda 5 tahun lagi. Tapi jika Inggeris tak nak juga bagi kita merdeka, kita akan... Faham. Jika nak kau sesuatu, kena renung dan fikirkan jalan yang paling terbaik supaya tak berlaku pertumpahan darah dan membuatkan orang lain merana atas keputusan yang kita buat. Baiklah, Tuan Guru, kami akur dan faham. Alhamdulillah. Kisah pemilihan tarikh kemerdekaan Tanah Malaya ini telah diputuskan oleh seorang ulama yang terkenal di Pulau Pinang. Nama beliau ialah Sheikh Abdullah Fahim dan merupakan mufti Pulau Pinang ketika itu. Kawan-kawan, bagaimana? Mungkin kita sekadar tahu tarikh kemerdekaan negara sahaja. Tetapi kita tidak tahu siapakah figura yang terlibat dalam menetapkan tarikh kemerdekaan tanah air kita. Merdekanya tanah bertuah ini adalah dari ilham dan anugerah Allah SWT kepada para ulama dalam menentukan sesuatu keputusan. Semoga Allah merahmati pejuang kemerdekaan yang telah pergi meninggalkan kita. Moga video ini dapat memberi manfaat kepada kita semua selaku pewaris negara Malaysia. Merdeka! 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 Merdeka!